سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقنا توفيق الصالحين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. InsyaAllah kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang dikarang oleh Al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Muhammad yang dikenali sebagai Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Lahir pada tahun 773 Hijrah, wafat pada tahun 852 Hijrah. Rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'alallahu bi'ulumihi fid daraini amin. Kita masih lagi di dalam bab sembahyang, masih lagi di dalam waktu sembahyang. Jadi pada minggu lepas kita dah habis lagi bincang hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala an, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la salata ba'da as-subhi hatta tatlu' asy-syams wa la salata ba'da al-'asri hatta taghib asy-syams. Maksudnya tidak ada sembahyang setelah daripada sembahyang fardu subuh sehingga terbit matahari. Begitu juga tidak ada sembahyang setelah daripada sembahyang fardu asar sehingga tenggelam matahari. Jadi hadis ni kita bincang dah pada minggu lepas, tapi tak ada nak habis lagi. InsyaAllah kita akan cuba bincang balik pada minggu ni. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sana ada hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang sembahyang setelah daripada fardu subuh dan setelah daripada fardu asar. Setelah daripada kita menunaikan sembahyang subuh, maka tidak boleh kita sembahyang. Begitu juga setelah daripada sembahyang asar, tak boleh kita sembahyang. Yang mana larangan ini disebut di dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari. Begitu juga yang diriwayat oleh Imam Muslim di dalam kitab sahih masing-masing. Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini dalam kitab sahih Bukhari, Imam Muslim meriwayatkan hadis ini dalam kitab sahih Muslim. Maka daripada hadis ini, kata ulama, tidak boleh kita sembahyang setelah daripada sembahyang fardu subuh dan tidak boleh kita sembahyang setelah daripada sembahyang fardu asar. Okey. Itu yang pertama. Yang keduanya, di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada sayyidatuna Ummu Salamah radhiyallahu taala anha, yang mana Ummu Salamah menceritakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang sembahyang selepas daripada asar. Tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sembahyang lepas daripada asar. Maka Ummu Salamah suruh orang tanya, suruh seorang budak pergi tanya Rasulullah tentang dua rakaat yang Rasul sembahyang setelah daripada Rasul sembahyang fardu asar. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab. Kata Rasulullah kepada Ummu Salamah, ya binti Abi Umayyah,
Sa'alti 'anil rak'ataini ba'da al-'asr. Wahai anak perempuan kepada Abi Umayyah, maksudnya Ummu Salamah isteri Rasulullah, mengtanya tentang dua rakaat selepas daripada asar. Wa innahu qad atani nasun min Abdul Qais. Kata Rasulullah tadi sebenarnya ada satu kumpulan manusia daripada Abdul Qais mari jumpa dengan aku. Wa qad syaghaluni 'anil rak'atayn allataini ba'da adh-dhuhri. Oleh kerana dia datang menyebabkan aku tidak sempat untuk melakukan dua rakaat setelah daripada zuhur. Kita lepas daripada sembahyang zuhur ada sunat ba'diyah zuhur dua rakaat. Jadi pada satu ketika ada rombongan daripada Abdul Qais, daripada Bani Abdul Qais mari jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas daripada zuhur. Jadi Rasul tak sempat nak sembahyang sunat ba'diyah lepas daripada zuhur dua rakaat. Maka Rasul sembahyang selepas daripada Rasul sembahyang fardu asar. Patut Rasulullah pun khabar kepada Ummu Salamah, huma hatan. Dua rakaat tersebut ni. Jadi hak yang aku buat dua rakaat selepas daripada asar adalah qada dua rakaat sunat ba'diyah zuhur. Maka ulama ambil daripada hadis ni bahawasanya sembahyang sunat hak yang tidak boleh selepas daripada sembahyang asar bukanlah semua jenis sembahyang sunat. Sebab Rasulullah sendiri ketika dia melarang melakukan sembahyang selepas daripada asar, Rasul sendiri sembahyang. Sembahyang dia hak Rasul pernah sembahyang qada sembahyang sunat zuhur. Maka kata ulama ambil daripada hadis yang diriwayat daripada Ummu Salamah yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahihnya, dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya, bahawasanya boleh kita melakukan qada sembahyang setelah daripada kita sembahyang fardu asar. Lepas daripada sembahyang fardu asar boleh kita qada sembahyang. Dalam hadis sembahyang zuhur. Dalam hadis sebut sembahyang sunat zuhur. Kata ulama bukan setakat sembahyang sunat, bahkan sembahyang fardu pun boleh kita qada selepas daripada kita sembahyang asar. Kerana di sana ada hadis yang lain juga dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man nasiya salatan aw nama 'anha falyusalliha idza dzakaraha. La kaffarataha illa la kaffarata laha illa dzak." Kata Rasulullah. Kata Rasulullah, barang siapa yang terlupa sembahyang ataupun dia tertidur sehingga tinggal sembahyang fardu, maka hendaklah dia sembahyang ketika dia ingat. Apabila ingat, bangun daripada tidur, waktu mana pun kena sembahyang. Lupa sembahyang zuhur tadi, kita lepas daripada sembahyang so, Allah, lupa nak sembahyang zuhur tadi, galik sangat duk main geng. Galik duk main geng, sampai aku lupa nak sembahyang zuhur. Jadi lepas sembahyang fardu asar baru tengok, oh tak sembahyang lagi fardu zuhur. Kata ulama sembahyang qada zuhur fardu zuhur selepas daripada asar. Boleh ke tak? Boleh. Sebab dia, sebab Rasul kata fal yusalliha idza dzakara. Dia kena sembahyang apabila dia ingat, tanpa Rasul membataskan waktu. Apabila dia ingat, maka dia kena sembahyang. La kaffarata laha illa dzak. Tidak ada kafarah baginya melainkan hak tu saja. Apabila dia ingat, dia kena sembahyang balik. Jadi kata ulama, lepas daripada asar boleh sembahyang qada, sama ada qada sunat ataupun qada hak fardu. Boleh lepas daripada sembahyang asar. Jadi bermakna bukanlah tidak boleh secara mutlak lepas daripada sembahyang asar. Okey. Boleh faham kan? Begitu juga lepas daripada sembahyang subuh. Ada seorang sahabat menceritakan bahawasanya dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Daud dan beberapa orang ulama hadis yang lain. Walaupun ada sebahagian daripada ulama menilai hadis ini dhaif, tapi masih lagi ada ulama yang menerima hadis ini. Yang mana satu ketika ada seorang sahabat, seorang lelaki di kalangan sahabat Rasulullah, lepas daripada dia sembahyang subuh berjemaah dengan Rasulullah, dia sembahyang pula dua rakaat. Patut kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembahyang subuh dua rakaatnya. Ada riwayat yang lain, wanna dua kali sembahyang subuh.
As-salat as-subhi rak'atain marratain, kata Rasul kepada dia. Semayang subuh dua kali ke? Dah semayang dah tadi, semayang pula eh. Apa dia kata? Dia kata kepada Rasulullah, sebenarnya aku tidak sempat untuk mengerjakan dua rakaat sebelum daripada fardu subuh. Dua rakaat sunat subuh sebelum daripada sembahyang fardu subuh aku tak sempat nak sembahyang. Fahuma hatan. Hak yang aku sembahyang saat ni tu Rasulullah pada sembahyang fardu subuh adalah sembahyang sunat subuh yang aku dah sedang nak buat sebelum fardu subuh. Kan sebelum daripada kita sembahyang fardu subuh, sunat kita sembahyang dua rakaat kan? Dan dua rakaat tu besar pahala kan? Sehingga kan kata Rasulullah, rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sunat fajar lebih baik daripada dunia dan isinya. Tiba-tiba orang tu dah nak sembahyang dua rakaat sebelum subuh. Maka dia sembahyang fardu subuh bersama dengan Rasulullah. Dia sembahyang dua rakaat, hak yang dah dang saat ni tu lepas daripada sembahyang fardu subuh. Rasulullah tegur dia, dia pun kabur sunat tu lah. Maka kata perawi hadis, fasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah diam. Maka bermakna boleh sembahyang qada selepas daripada sembahyang fardu subuh. Okey. Jadi bermaknanya hak yang kata tak boleh sembahyang lepas daripada fardu subuh, selepas daripada fardu asar, bukan semua sembahyang. Ada sembahyang hak yang dibolehkan. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah sembahyang mana hak yang tidak dibolehkan? Okey, secara ringkasnya. Menurut mazhab Imam Syafi'i, sembahyang hak yang tidak boleh dilakukan setelah daripada fardu subuh dan setelah daripada fardu asar adalah sembahyang sunat mutlak. Sembahyang sunat mutlak. Apa makna sembahyang sunat mutlak? Orang hak yang biasa belajar kitab fiqh, kalau sebut kata sembahyang sunat mutlak ataupun sembahyang sunnah mutlaqah, tak perlu huradah dipaham lalu dah. Tapi kalau orang yang tidak biasa mendalami kitab fiqh, ketika sebut sembahyang sunat mutlak dia gagal juga garu kepala benda pun lah sembahyang sunat mutlak. Okey. Sembahyang sunat mutlak, perkataan mutlak adalah sembahyang sunat yang dilepaskan daripada ikatan. Itu asal makna mutlak. Yang dilepaskan daripada waktu dan sebab. Apa maksud? Okey, kita nak faham sunat mutlak, kita kena hura masalah lain dulu. Benda kita kena hura masalah mana? Kita kena tahu bahawasanya sebaik-baik ibadat yang dijadikan oleh syarak, yang diletakkan oleh syarak adalah sembahyang. Sebaik-baik ibadat. Sebaik-baik ibadat yang dijadikan oleh syarak kepada kita adalah sembahyang. Sehingga kang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang sahih, kata Rasulullah, as-salatu khairu mawdu'. Sembahyang adalah sebaik-baik perkara yang diletakkan oleh syarak. Ibadat yang paling baik sekali adalah sembahyang. Okey. Sembahyang dia ada sembahyang fardu dan ada sembahyang sunat. Sembahyang sunat, ada sembahyang sunat yang terikat dengan waktu. Dan ada sembahyang sunat yang terikat dengan sebab. Apa maksud dengan sebab? Ada sebab dia, baru kita sembahyang. Tak ada sebab dia, kita tak sembahyang lah. Okey, itu sembahyang sunat yang terikat dengan sebab. Ada sembahyang sunat yang terikat dengan waktu. Ada sembahyang sunat yang terikat dengan sebab. Okey, ambil sebut sesuai. Ya? Sembahyang sunat yang terikat dengan waktu dulu. Sembahyang sunat rawatib. Maksudnya sembahyang sunat rawatib, sembahyang sunat yang mengiringi sembahyang fardu. Sebelum zuhur, selepas zuhur, sebelum asar, lepas sebelum maghrib, lepas maghrib, sepung isyak, lepas isyak, tu sembahyang sunat rawatib yang terikat dengan waktu. Maksudnya kita nak sembahyang sunat sebelum daripada zuhur mesti kena masuk waktu zuhur. Selagi belum masuk waktu zuhur, kita tak boleh lagi sembahyang sunat qabliyah zuhur. Tengok dia ada waktu dia. Okay, itu sebagai contoh sembahyang sunat yang terikat dengan waktu. Ada sembahyang sunat yang terikat dengan sebab. Ada sembahyang sunat yang terikat dengan sebab. Apa maksud sembahyang sunat yang terikat dengan sebab? Sembahyang sunat yang terikat dengan sebab adalah sembahyang sunat ni disunatkan kita buat dia apabila ada sebab dia. Tak ada sebab dah sunat kita buat. Okey, sebagai contoh. Sembahyang mitok hujang.
Sebab mana sunat kita sembahyang minta ujang? Kerana kemarah tak ada ujang. Kalau ada ujang, tak sunat. Kalau ada ujang, tak sunat. Kita sembahyang minta ujang. Kalau ada, tak ada. Kalau ada ujang. Sembahyang dia minta ujang. Ujang, kuat lah ni. Eh, tak boleh. Sembahyang sunat minta ujang ketika kita nak ujang. Ujang tak ada. Okey, itu sembahyang yang mempunyai sebab. Ada sembahyang sunat gerhana. Berlaku gerhana matahari, berlaku gerhana bulan. Sunat kita sembahyang. Sunat kita sembahyang apabila berlaku gerhana matahari dan gerhana bulan. Bapa sembahyang? Sebab itulah berlaku gerhana. Lepas ni kita nak sembahyang gerhana dua rakaat. Boleh ke tak? Tak boleh ke tak berlaku gerhana bulan? Okey, itu sembahyang sunat yang mempunyai sebab. Sembahyang sunat tahiyatul masjid. Eh, apa sunat? Sebab kita masuk masjid. Sunat kita sembahyang tahiyatul masjid. Orang tak masuk masjid boleh tak nak sembahyang sunat tahiyatul masjid? Tak boleh. Duduk rumah. Sembahyang sunat tahiyatul masjid dua rakaat. Hai, mana boleh? Oh, tak dia reka ikut dan ikut pala otak dia je. Mana boleh? Okey, itu dipanggil sembahyang sunat yang mempunyai sebab. Dia ada selagi sembahyang sunat yang tidak mempunyai waktu dan tidak mempunyai sebab. Itu nama dia sembahyang sunat mutlak. Ah, sini baru kita nak. Sembahyang sunat mutlak adalah sembahyang yang tidak mempunyai waktu dan tidak mempunyai sebab. Maksud dia lagu mana? Bila-bila saja masa dituntut kepada kita mengerjakan sembahyang. Sembahyang sunat lah. Sembahyang banyak mana kita nak sembahyang pun. Lepas daripada kita sembahyang fardu isyak. Lepas daripada kita sembahyang sunat isyak. Lepas daripada kita sembahyang sunat witir. Tiba-tiba kita nak sembahyang. Siapa ke pukul 12 tengah malam? Boleh ke tak? Boleh. Sembahyang dia. Sembahyang sunat mutlak nama dia. Sembahyang sunat mutlak. Okey, itu maksud sembahyang sunat mutlak. Okey, sembahyang sunat mutlak tidak boleh dilakukan setelah daripada sembahyang fardu asar. Dan tidak boleh dilakukan setelah daripada sembahyang fardu subuh. Sembahyang sunat mutlak tidak boleh dilakukan setelah daripada sembahyang fardu asar. Tidak boleh dilakukan sembahyang selepas daripada sembahyang fardu subuh. Itu kita kena ingat. Dan selagi, tak boleh juga kita sembahyang selepas daripada fardu asar, selepas daripada fardu subuh adalah sembahyang sunat yang sebab dia akan datang. Sebab dia lepas daripada ni baru ada sebab dia. Contoh, sembahyang sunat istikharah. Sembahyang sunat istikharah adalah sembahyang sunat yang sebab dia akan datang. Kita sembahyang sunat istikharah maksud dia. Maksudnya kita nak minta Allah Subhanahu Wa Taala pilih mana hak yang lebih baik untuk kita di antara dua perkara. Oh, kita kalau sembahyang istikharah kita ingat kat bining lalu. Dia bukan mesti bining je sembahyang sembahyang sunat istikharah. Dalam semua perkara sunat kita istikharah. Biarlah, oleh kerana kita kalau bab bining je sebut istikharah, okay, kita cakap bab bining dah. Kebetulan ada pilihan di antara dua orang. Nah, seorang nama dia Aminah. Seorang nama dia Fatimah. Ada dua pilihan. Nak ambil Fatimah ke Aminah? Dua beradik. Nah, dua beradik dah nak ipung. Kalau hak lain-lain, ambil dua-dua. Bayar benda. Tak payah istikharah-istikharah. Ambil belaka dua-dua. Ni hak dua beradik. Tak boleh lah. Kena pilih salah seorang. Mana boleh kita nak kumpul dua orang dalam satu masa. Adik beradik nak jadi bini kita. Benda tu dilarang dalam oleh agama. Wa antajma'u bainal ukhtain. Di antara perkara yang dilarang adalah mengumpulkan di antara dua beradik dalam satu masa. Ha, jadi dua beradik ni nak ambil kakak ke nak ambil adik? Ha, orang bagi pilihan kepada kita. Ha, sudah dah kita sembahyang istikharah. Okey, sembahyang istikharah ni pilihan akan datang. Akan datang kita nak pilih ni. Akan datang. Jadi sebab dia akan datang, maka sembahyang sunat istikharah tidak boleh kita sembahyang selepas daripada subuh dan selepas daripada asar. Begitu juga sembahyang sunat hajat. Sembahyang sunat hajat, hajat kita akan datang kan? Tak ada hak boleh dah hajat dia nak sembahyang hajat. Hajat nak benda, boleh dah nak sembahyang pula. Nak sembahyang dia hak boleh dah, tak boleh dah tu lah nak sembahyang hajat hak boleh dah. Hai, pening kok mana pula. Hajat ni kita minta daripada Allah benda hak yang tak dapat lagi. Akan datang baru dapat. Okey, sembahyang sunat hajat tidak boleh dilakukan selepas daripada fardu subuh dan setelah daripada fardu asar. Okey, boleh faham kan? Tapi bukan semua sembahyang lah, tak boleh.
Jadi kalau ada orang mayang lepas daripada subuh, kita yang cakap dengan dia. Kita pun tengok serbam besar, jubah panjang. Pas mayang subuh, membayang lagi. Kalau boleh kan mayang lepas daripada subuh, bukan salah dia, salah kita. Sebab kita tak faham. Sebenarnya bukan tak boleh secara mutlak sembahyang selepas daripada subuh dan selepas daripada asar. Ada sembahyang yang dibolehkan, ada sembahyang yang tidak dibolehkan. Mungkin-mungkin dia saat itu malang tadi tak dang nak sembahyang sunat isyak, ngatuk sangat. Pas sembahyang fardu isyak, tidur terus. Okey, hok dak dang mayang sunat isyak tak apa. Takut dak dang mayang isyak terus. Jadi letih sangat tadi malang tadi yo, nya tidur, bangun-bangun orang bang subuh. Sembahyang fardu isyak dak sembahyang setara. Mari jemaah di masjid, lepas daripada sembahyang fardu subuh, jemaah di masjid, dia pun qadha balik sembahyang fardu isyak. Tak ada masalah. Jangan kita tengok sini je. Kita ingat hok kita hok betul. Oh dak leh dak sembahyang lepas daripada subuh. Rupanya kita hok dak betul, kita hok salah. Bukan tak boleh secara mutlak. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, selagi benda yang ataupun dua lagi lah kita akan sebut dua lagi benda yang berkait dengan perbincangan kita. Okey, yang pertamanya adalah sembahyang dilarang kita sembahyang sunat mutlak dan sunat yang sebab dia akan datang selepas daripada subuh dan selepas daripada asar, ia berkait dengan perbuatan, bukan ia baik berkait dengan waktu. Ia berkait dengan perbuatan. Maksud dia berkait dengan perbuatan. Orang yang selesai sembahyang subuh awal waktu yang dilarang dia sembahyang sunat lepas daripada itu. Orang yang sembahyang subuh lewatlah waktu yang dilarang. Okey, contoh-contohlah untuk kita faham. Sekarang ni subuh katalah pukul 6. Dah siapa pukul 6 boleh ni, contoh je. Subuh pukul 6. Okey, contoh subuh pukul 6. Kita lepas daripada orang bang subuh pukul 6, 5 minit kita sembahyang lalu subuh. Kita selesai sembahyang subuh pukul 6, 10 minit. Jadi bermakna bermula 6, 10 minit, di situ tak boleh dah kita sembahyang sunat mutlak. Dan tak boleh dah kita nak sembahyang sunat yang sebab dia akan datang. Sebab kita telah mengerjakan sembahyang fardu subuh. Tapi bini kita tak sembahyang lagi subuh. Dia sembahyang lewat akhir. Dia bangun tidur saat ni tu, dia pergi duk goge dapur dulu. Pukul 6:30 baru nak sembahyang. Orang puang lambat emoh buat sembahyang. Oh, dah akan nak tegur kita pun. Bangun duk cara ke mewek, ensek dululah, duk kebek tu, kebek ni, di dapur orang pergi sembahyang dulu. Tidak sembahyang lagi. Okey. Dia sembahyang pukul 6:30 baru start sembahyang. Jadi bermakna, dia sebelum daripada pukul 6:30, boleh lagi dia sembahyang sunat mutlak mengikut mazhab Imam Syafi'i. Boleh lagi, tak ada masalah. Kita tak boleh dah lepas daripada pukul 6:10 minit sebab kita sembahyang dah fardu subuh. Maksudnya dilarang kita sembahyang sunat mutlak selepas daripada fardu subuh, dia terikat dengan perbuatan. Orang hok yang mengerjakan sembahyang subuh awal-awallah larangan tersebut. Orang hok yang sembahyang subuh lewatlah larangan tersebut. Okey, boleh faham kan? Katakanlah lepas daripada orang bang subuh, tiba-tiba, ini pernah terjadi kan, ada orang kabur, orang telefon lalu kata, keluarga kita ni duduk ICU, oh, minta tolong sembahyang ajak lah. Haa, tengok. Dia minta kita sembahyang ajak. Orang bang subuh dah. Okey. Dia minta kita sembahyang ajak sebab dia masuk ICU dah ni. Allah Rabbi minta lah doa banyak. Kita dah, kita boleh dah nak sembahyang ajak? Okey, kita tengok. Kita sembahyang lagi fardu subuh. Kalau kita sembahyang dah fardu subuh, tak boleh dah kita sembahyang hajat. Untuk dia, doa tu boleh sembahyang hajat, tak boleh. Kerana Rasul larang sembahyang selepas daripada subuh. Tapi kalau orang tu tak sembahyang lagi fardu subuh, bangun lewat hari tu. Bangun pukul 6:30. Ki bangun tu sebab orang telefon je. Kalau orang tak telefon, tak bangun sekarang. Kering, kering. Allah, tengok dah 6:30 dah. Dia pun kabur. Orang nu sakit apa semua sekali masuk ICU terus dah sembahyang ajak nangis-nangis kabar. Kita pun bangun gosok gigi ambil sembahyang, ada 10 minit jadi 6:40. Tengok waktu subuh panjang lagi. Waktu subuh panjang lagi, kita sembahyang sunat hajat 2 rakaat. Boleh ke tak? Boleh. Baru kita sembahyang fardu subuh. Okey, boleh faham kan? Baik. Tapi kalau waktu subuh tak ada dah. Kalau sembahyang sunat memang sembahyang subuh keluar waktu lah. Contoh katakanlah subuh habis pukul 7. Contoh je. Nah, sebab subuh ya kadang-kadang pukul 7, kadang-kadang 7 lebih sikit, kadang-kadang tak sampai pukul 7 kan. Okey, katakanlah subuh pukul 7, kita tinggal 5 minit lagi. Kalau sembahyang sunat ke dia, sujud lama pula.
subuh luar waktu, maka tak boleh ya? Kita kena sembahyang fardu dulu, sebab kita kena tahu bahawasanya wajib kita kena sembahyang fardu dalam waktu. Tak boleh kita mengeluarkan sembahyang fardu daripada waktu dia. Okey, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, okey, dengan huraian yang kita hura panjang lebar saat ni, agak jelaslah yang dilarang sembahyang selepas daripada fardu zuhur dan selepas daripada fardu asar dan setelah daripada fardu subuh. Okey, selagi kalah sekali, di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, yang mana kata Aisyah radhiyallahu taala anha, ma taraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sajdataini ba'da al-'asr 'indi qat. Dalam satu hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dalam kitab sahih dia, Imam Muslim daripada kitab sahihnya, daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, kata Aisyah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggal dua sujud, maksudnya dua rakaat, selepas daripada fardu asar di sisiku sama sekali. Rasul kalau siapa pergi dengan aku balik keluar, lepas daripada sembahyang asar masuk rumah, disembahyang dua rakaat. Lepas daripada sembahyang asar masuk rumah, disembahyang dua rakaat. Lepas daripada sembahyang asar masuk rumah, sembahyang dua rakaat. Rasul tak pernah tinggal dua rakaat selepas daripada asar. Rasul sentiasa mengerjakan dua rakaat lepas daripada asar. Baik. Dalam hadis Ummu Salamah tadi, ketika Ummu Salamah tanya, Rasul cerita bahawasanya hak yang disembahyang lepas daripada asar adalah dua rakaat qada zuhur tadi, dua rakaat zuhur. Tapi dalam hadis Aisyah, dia sebut Rasul tak pernah tinggal dua rakaat lepas daripada asar. Takkan setiap hari Rasul ada tinggal semua sembahyang sunat-sunat. Maksudnya nak qada semua, bukan. Takkan lagu tu. Maka kata ulama, dua rakaat yang dilakukan oleh Rasulullah selepas daripada asar, okey, ni kita ambil mengikut huraian mazhab Imam Syafi'i, adalah hukum yang khusus untuk Rasulullah. Dia ada benda yang Rasul larang kepada umat, tapi Rasul buat. Sebab benda tu diharuskan kepada Rasul. Rasul larang kepada kita, tapi Rasul sendiri buat kerana benda tu dibolehkan untuk Rasulullah. Sebagai contoh, dia ada puasa yang dikenali sebagai puasa wisal. Puasa wisal ni puasa sambung. Apa maksud puasa sambung? Puasa masuk malam dok buka. Dok buka. Puasa start daripada keluar fajar, masuk petari, dok buka. Esok dua hari dua malam baru buka. Itu dipanggil puasa wisal. Puasa direct dua hari dua malam ataupun puasa direct lah, cakap kita dok buka pun. Rasul larang. Rasul larang sahabat melakukan wisal. Tapi tahu tak dalam masa yang sama Rasul sendiri berpuasa wisal. Rasul larang sahabat berpuasa wisal. Jangan makan malam makan buka. Malam buka makan. Bukan malam makan buka pula. buka tu kena makan. Masuk malam kena makan. Lepas tu sahabat kata, Rasulullah, mu larang kami wisal tapi innaka tusil, mu sendiri melakukan wisal. Kata Rasul, aku dah sama dengan mu. Aku tidur malam, aku bermalam, Allah Ta'ala memberi aku makanan, Allah Ta'ala memberi aku minum, Allah Ta'ala yang memberi kepada aku makanan dan minuman. Maksudnya Allah Ta'ala bagi kekuatan kepada Rasul, tidak sama dengan kekuatan-kekuatan orang kita. Rasul kuat, Rasul gagah. Kekuatan Rasul tak sama dengan kekuatan kita. Jadi, oleh kerana Rasul mempunyai kekuatan yang Allah Ta'ala bagi tidak sama dengan kita, maka sebab itulah Rasulullah dibolehkan kepada dia melakukan wisal. Tapi Rasul dalam masa yang sama, Rasul larang umat dia melakukan wisal. Sebab puasa wisal makruh. Dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, begitu juga mengikut pandangan sebahagian ulama, dua rakaat setelah daripada asar, Rasul larang kepada umat dia, tapi perkara tersebut diharuskan kepada Rasulullah. Di sana ada hadis yang diriwayat daripada Zakwan. Zakwan ni siapa Zakwan? Zakwan ni adalah bekas hamba abdi kepada Aisyah, yang mana Zakwan menceritakan bahawasanya Aisyah kabur kepada dia bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yanha anis salati ba'da al-asri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang sembahyang selepas daripada asar, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sembahyang. Rasulullah melarang melakukan puasa wisal, tapi Rasul sendiri melakukan puasa wisal. Hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Daud dan beberapa orang ulama hadis yang lain. Jadi kata ulama, hak yang Rasul duduk tinggal lepas daripada sembahyang fardu asar adalah benda tu khusus untuk Rasulullah.
Rasulullah diharuskan, tapi untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bagi. Allah Rabbi, panjang lebar kita bincang berkenaan dengan sembahyang selepas daripada subuh dan selepas daripada asar. Kita rasa perbincangan kita malam ni rasanya jelas lah. Lepas daripada ni jangan tukar-tukar lah, jangan sadah-sadah lah. Kalau tengok orang sembahyang lepas asar, jangan duk marah-marah lah. Mungkin ada sebab hak yang dia sembahyang selepas daripada asar ataupun selepas daripada subuh. Sebelum daripada kita masuk dalam perbincangan berikutnya, aku nak kabosa lagi, teringat pula se lagi. Mengikut menurut mazhab Imam Syafi'i, larangan sembahyang selepas daripada fardu asar, larangan sembahyang selepas daripada fardu asar adalah larangan, sekali lagi ya, larangan sembahyang selepas daripada fardu asar, larangan tersebut kena juga kepada orang yang melakukan jamak takdim. Apa maksud orang yang melakukan jamak takdim? Kita bagi orang yang bermusafir, boleh kita buat jamak takdim. Maksudnya, lepas dari kita sembahyang fardu zuhur, kita sembahyang fardu asar selalu. Kita pergi Kuala Lumpur, Selangor, dah kira lah pergi mana pun yang penting musafir. Yang mana musafir kita tu, bolehlah kita jamak qasar. Sebab musafir kita, musafir bukan musafir yang haram. Musafir itu perjalanan yang jauh, cukup dua marhalah. Sebagai contohlah. Maka kita, ya, pakai buat jamak lalu lah, jamak takdim lah. Kita pun sembahyang zuhur, lepas tu kita sembahyang asar. Apabila kita sembahyang asar, dalam waktu zuhur saat ni, boleh tak kita nak sembahyang sunat mutlak selepas daripada sembahyang asar yang telah dijamak takdim bersama dengan zuhur? Menurut pandangan mu'tamad yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i adalah tidak dibolehkan. Okey. Biasa berlaku lagu mana biasa berlaku? Okey, macam cerita benda yang biasa berlaku. Kita pergi Mekah. Kita nak pergi buat umrah. Biasa orang pergi buat umrah masuk Madinah dulu. Ada juga orang masuk Mekah dulu. Tapi biasa masuk Madinah dulu, duduk Madinah 4 hari 3 malam ke, ataupun 2 hari 2 malam 3 hari ke, ikutlah. Okey, pergi Madinah. Okey, lepas daripada duduk Madinah, selesai duduk Madinah, nak bertolak Mekah. Nak pergi Mekah, mutawih pun ke bawah ni. Mutawih kata, kita ni nak tolak ke Mekah lepas zuhur. Lepas zuhur kita tolak ke Mekah. Jadi minta ahli jemaah semua sekali siap beg belaka, masuk-masuk barang dalam beg apa semua sekali, lepas tu tok di lobby. Sebelum turun sembahyang zuhur. Lepas tu pakat pergi sembahyang zuhur masjid. Lepas sembahyang zuhur buat jamak dengan asar selalu lah. Biasa gitu lah. Lepas daripada sembahyang zuhur buat jamak dengan asar selalu. Okey. Lepas tu kawan ni pun pergi lah sembahyang zuhur. Lepas sembahyang zuhur tu imam bagi salam, kita pun bagi salam. Kita pun bangun sembahyang jamak zuhur asar selalu. Buat jamak takdim. Qasar lah. Jamak sekali dengan qasar lah. Lepas daripada tu, lepas daripada kita sudah sembahyang, kita pun pergi ziarah Rasulullah sekejap. Itu biasalah orang buat gitu kan. Lepas tu balik di hotel, makan nasi. Lepas daripada makan nasi, lepas tu tunggu bah mari, bah pun mari, masuk-masuk beg apa semua sekali, tolak. Tolak, kita pun pergi ke ke Abyar Ali ataupun Bir Ali ataupun bahasa dulu dipanggil Dhul Hulaifah. Tak jauh mana lah, lebih kurang dalam 10 minit je jalan dari bah kan, siapa? Miqat, tempat kita nak niat. Sampai situ, mutawih kata, okey, kita siapa dah di Bir Ali ataupun Abyar Ali, Abar Ali, siapa dah eh? Pakat tunggu belaka lah. Lepas tu sembahyang sunat ihram 2 rakaat. Okey, sembahyang sunat ihram 2 rakaat. Mengikut menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, hak yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i, orang yang telah mengerjakan sembahyang asar walaupun secara jamak takdim, tidak boleh lagi dia sembahyang sunat ihram. Tak boleh dah dia sembahyang sunat ihram. Itu mengikut pandangan mu'tamad yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i. Kenapa tak boleh? Kerana sembahyang sunat ihram adalah sembahyang sunat yang sebab dia akan datang. Apa maksud sebab dia akan datang? Kita sebelum daripada kita ihram, kita sembahyang. Dia bukan ihram dulu baru sembahyang. Kita sembahyang sunat ihram ni adalah sembahyang sunat yang kita kerjakan sebanyak 2 rakaat sebelum daripada kita berniat. Sebelum daripada kita niat, kita sembahyang 2 rakaat. Dapat apa mu sembahyang? Sembahyang benda ni, sembahyang sunat ihram. Bila mu nak ihram? Lepas daripada ni.
sembahyang sunat ihram adalah sembahyang sunat sebab dia akan datang. Apabila sembahyang sunat ihram adalah sembahyang sunat yang sebab dia akan datang, maka tidak boleh dilakukan selepas daripada fardu asar menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, walaupun fardu asar tersebut telah dilakukan jamak taqdim bersama dengan zuhur. Okey, boleh faham kan? Jadi bagi orang yang pergi umrah, kalau dia jamak dah asar dengan zuhur, buat jamak taqdim, nanti disapa di Bir Ali, tak boleh dia sembahyang sunat ihram setelah daripada sembahyang fardu asar. Tak boleh. Dah turun saja, turun saja, pusing-pusing gitulah. Itu menurut pandangan yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i. Tapi masalah ni sebenarnya ada khilaf. Ada perselisihan di kalangan ulama. Ha, kalau kita nak cakap bab khilaf, banyak. Sembahyang sunat ihram sendiri itu berlaku khilaf. Ada ulama kata sunat, ada ulama kata tak sunat. Sembahyang sunat ihram tak ada kesepakatan. Ada ulama kata tak ada, tak ada sembahyang sunat ihram. Tak ada sembahyang sunat sebelum daripada ihram, tidak disunatkan kita sembahyang sunat ihram. Ha, kalau kita nak cara bab khilaf. Tapi kita nak ambil pandangan hak yang difatwa di tempat kita. Dah tempat kita kan mazhab Syafi'i kan hak yang difatwa kan. Walaupun kita merai mazhab yang lain, tak ada masalah kita bertaklid dalam mazhab yang lain. Tapi hak yang masyhurnya kita beramal dengan pandangan mazhab Imam Syafi'i. Jadi kalau menurut mazhab Imam Syafi'i, hak yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i, bahawasanya bagi orang yang telah melakukan jamak taqdim, dia tidak boleh dah nak sembahyang sunat mutlak selepas daripada sembahyang fardu asar. Begitu juga sembahyang sunat yang akan datang sebab dia, di antaranya sembahyang sunat ihram. Okey, habis permasalahan tu, kita masuk dalam perbahasan baru pula. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. seterusnya kata dia, walahu an Uqbah bin Amir salatu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihin wa an naqbur fihin mautana hina tatlu'u asy-syams bazighatan hatta tartafi' wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahirati hatta tazula asy-syams وحين تتضيف الشمس للغروب. Ini masih lagi kita bincang berkenaan waktu yang tidak boleh kita sembahyang. Sembahyang sunat mutlak dan sembahyang sunat yang sebab dia akan datang. Menurut riwayat Muslim melalui Uqbah bin Amir radhiyallahu taala an, disebutkan bahawa ada tiga waktu yang dilarang oleh Rasulullah kami mengerjakan solat. Solat mereka yang Rasulullah larang, macam yang kita cerita tadi mengikut mazhab Imam Syafi'i, sembahyang sunat mutlak dan sembahyang sunat yang sebab dia akan datang. Ada tiga waktu yang Rasulullah larang sembahyang. Dan begitu juga Rasulullah larang menguburkan orang-orang mati di dalamnya. Tiga waktu ni Rasulullah larang kita tanam orang mati. Ada waktu yang Rasulullah larang kita tanam. Tanam si matilah, bukan tanam orang hidup. Tanam orang hidup bila-bila masa pun tak boleh. Mana boleh tanam orang hidup? Haram. Ni tanam orang mati. Ada tiga waktu yang Rasulullah larang kita kebumikan jenazah. Nah, ni kita kena tahu belaka ni, benda yang agama ni. Jangan main pula. Benda yang Rasulullah larang ni. Baik. Yang pertamanya, di saat matahari muncul. Di saat matahari terbit, hingga terlihat meninggi. Ketika matahari sedang terbit, sehingga tinggi matahari. Tinggi kodoh mana? Tinggi kodoh segalah. Sekolah. Kodoh mana segalah? Apa yang disebut dalam kitab fiqah, sekodoh ukuran 7 hasta. Ni satu hasta. 18 inci lebih kurang. Sekolah segalah. Bukan diukur. Diukur tak cukup galah. Eh? Bukan diukur. Tengok pada pandangan mata. Pandangan mata hamba cukup. Dah tinggi dah tu. Boleh sembahyang. Hamba tak nampak tinggi lagi. Hamba tak sembahyang lagi. Ha, mudah je. Tengok atas masing-masing. Eh? Hamba tengok. Oh, boleh dah sembahyang eh. Tinggi dah. Oh. Maka boleh lama sembahyang. Orang yang rasa rendah lagi tak sembahyang lagi. Okey. Begitu juga ketika matahari sedang terbit, dilarang, Rasul larang kita tanam mayat. Ha, kalau nak tanam, jangan tanam masa tu lah. Kata ulama mazhab Imam Syafi'i, tak boleh larangan tersebut adalah ketika mana kita pisah cari. Waktu lain adanya pisah cari waktu tu kita tanam. Hal tu dilarang. Tapi kalau secara kebetulan, hal tu nak buat mana? Secara kebetulan, hal tu tak ada masalah. Hak tu dibolehkan kalau secara kebetulan. Hak pisah. Gi tak cari waktu tu nak tanam bila?
Kita tenang lawan. Hati dulu. Biar matahari tubik dulu. Baru kita tenang. Biar matahari tengah naik. Masa tu kita tenang. Hak tu dilarang oleh Rasulullah. Okey. Sikit lagi ya. Kita berhabis hadis ni. Seterusnya, di saat matahari tepat berada di tengah langit, betul-betul matahari di atas kepala, tak boleh. Tak boleh matahari betul-betul di atas kepala kita sembahyang. Matahari di atas kepala, tak boleh kita sembahyang. Kita panggil waktu istiwa. Waktu istiwa sekejap sahaja sebenarnya. Waktu istiwa sekejap je. Sehingga kan dalam kitab fiqah dikata tak sampai pun 2 rakaat. Kena ingat, sebab ada hak yang tersebut dalam wasak, dia kata kita tidak boleh sembahyang sebelum daripada masuk waktu zuhur selama 20 minit. Ada hak kata 18 minit, tak boleh sembahyang. 18 minit sebelum zuhur, tak boleh sembahyang. Itu adalah salah mengikut mazhab Imam Syafi'i. Waktu istiwa tidak telus untuk 2 rakaat. Sehingga kan dalam kitab fiqh mazhab Imam Syafi'i disebut lagu mana? Wa'alam. Dia kata, anna waqtal istiwa'i latifun la yattasi'us salata. Buka dalam kitab fiqh, kitab Nihayatul Muhtaj, kitab Asnal Matalib, kitab Bujairimi. Buka dalam kitab fiqh mazhab Imam Syafi'i, dia kata, wa'lam, ketahui olehmu, anna waqtal istiwa, bahawa waktu matahari di atas kepala, latifun, pendek sangat, la yattasi'us salah, tidak sempat untuk kita mengerjakan 2 rakaat. Sekejap aja. Okey, oh, kita habis masa dah. Tak boleh lah, kita nak urah panjang lebar lagi. Kita kena berhenti situ dululah. Minggu depan pula kita sambung ni ya, tak habis lagi insyaAllah, kalau dipanjangkan umur. Kita berhenti sini dulu untuk malam ni. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar perbincangan kita pada malam ni sama-sama dapat mengambil manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu Subhanahu Wa Taala a'la wa a'lam. Allahumma haqqiqna bi ittiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.